Apa yang boleh nak kongsi hari ni? Baikkan produk Vinifera CC Cover Marjan Oil. Nampak kata puan? Marjan. Okey. Minyaknya bukanlah menyebabkan muka kita berminyak. Inilah rahsia untuk kita melambatkan penuaan. Tak perlu pakai skincare yang banyak. Basuh muka dengan Zina Magenta dulu. Mesti sebab itu herba. Jangan guna chemical. Saya akan mencari tulang pipi saya di sini. Dan di sinilah rahsia sebenarnya ada limfatik. Kau rasa berminyak tak muka? Tak. Bila saya pakai Marjan ni, dia akan mengaktifkan lagi kolagen. Satu kan tu. Kau rasakan ya? Kau rasa tak panas? Ha. Saya naik sini, saya pegang lagi. Kau rasa tak panas? Inilah dia yang saya buat selama ni. Saya akan tarik daripada sini. Dan saya akan tekan. Saya buat tak selalu. Seminggu kadang-kadang sebab 3 kali sebab saya tak sempat. Nak macam mana kita nak mendagikan muka kita sharp supaya tak banyak fat? Sebab dulu muka saya banyak fat. Tidur tak boleh pakai bantal. Orang tu lambat tidur. Kenapa? Bila kita pakai bantal, kita akan compress.